Pendidikan Muzik dan juga Quizzes Super Trainer bagi Rantau Asia Tenggara. Mengikut Cikgu Sam, sangat susah ni ayat habis ni dengan Cikgu Raja Nadia supaya dapat join kita pada pagi ni. Jadi pihak sekolah amat berterima kasih di atas kesudian Cikgu Raja Nadia untuk bersama-sama kami menambahkan ilmu kami dan juga berkongsi apa sahaja terkini tentang Quizzes yang boleh kita adaptasikan dalam PDPR kita dalam tempoh PKP ini. Okay, dengan tidak buang masa, saya serahkan kepada Cikgu Raja Nadia. Silakan. Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih Puan Zainah ya? Ya. Okay. So saya nak mohonlah supaya tak formal sangat boleh ? Boleh. Kita santai-santailah sebab Sabtu ni kan. Kita relax-relax. Sebab kalau Sam dia tahulah saya ni jenis banyak main sikit. Tak berapa sih nak serius lah. Tak boleh nak serius. Nanti tak jadi kan. So cikgu-cikgu pun boleh nanti kalau ada soalan boleh tanya terus. So kita tak payah tunggu sampai hujung. So boleh interrupt je sama ada cikgu nak type soalan ataupun nak on mic, tanya je lah. Sebab kalau boleh saya buat hands on lah. So maksud dia cikgu boleh try terus dekat handphone ataupun laptop. So kalau ada sangkut apa-apa mana-mana boleh tanya terus lah. Okay. So dia akan memudahkan lah. So tak payah nanti kan esok baru nak try kan. Nanti kan sangkut kan pening pula kan kepala. So okey lah So nak minum kopi ke nak makan ke boleh lah. Kita santai-santai je. Kita santai-santai. Ilmu tu dapat. Okay. Then, so Cikgu Sam dah record pun. So nanti boleh tengok balik lah. Sekiranya kalau ada nak tengok balik ke. Okay. Nak cakap dengan siapa-siapa ke. Okay. So kejap saya buka. Oh dah. Siapa dia saya? Ada orang. Oh tak ada, tertekan ya. Okay. Okay, sebelum tu sini ada dalam 23 orang. Okay. Cikgu-cikgu memang dah pernah guna Quizzes ke? Ada yang cikgu memang selalu pakai. Okay, cikgu. Ramai dah guna juga Quizzes ni. Everyday macam setiap PDPR ataupun jarang-jarang? Depends pada cikgu masing-masing. Saya hari setiap kali kelas memang pakai Quizzes. Cikgu ajar subjek apa ya? Matematik. Matematik. Tahap satu, tahap dua? Tahap dua. Tahap dua. Okay. So, boleh-boleh suka kan? Seronok kan? Seronok. Okay. Sebab Quizzes ni dia sama dia tengah nak macam bersaing dengan Kahoot. So kalau kita tahu Kahoot dengan Quizzes dia ada similarity sikit. Cuma saya tengok Quizzes ni lebih mudah sebab semua dekat situ. Bila Kahoot tu dia kena tengok depan, dia kena tengok sini, dia kena tekan lah kan. So and then Quizzes ni setiap dalam setiap bulan macam tu dia akan ada benda baru. So macam hari tu pun kami ada training. Orang yang in-charge sendiri yang maksud itu Mr. Corner dia sendiri yang turun. Dia sendiri yang tanya cikgu-cikgu apa yang perlu tambah baik. So ramailah cikgu dalam 100 orang daripada Malaysia, Singapura, Thailand, Indonesia semua pun dia akan dia bagilah tambah ini, tambah itu, tambah ni, tambah itu. So nanti dalam mungkin dalam once a month atau every month dia akan update lah. So cikgu kena selalu kalau cikgu memang guna Quizzes setiap kali buka tu mesti ada something baru. Macam baru-baru ni dia dah ada butang undo. So maksudnya kalau kita tersalah delete kan, kita ada tengok ada butang tu, kita boleh patah balik. Macam sebelum ni tak ada. So baru-baru ni dia baru je masuk butang tu. So kalau kita terdelete ke, tersalah buang ke, tiba-tiba macam alamak kena buat balik ke. Tak payah, dia ada redo. So sikit demi sikit dia tengah update. Okay. Nak tanya boleh? Boleh. Saya perasan dekat dalam Quizzes tu, dia ada slideshow kan? Betul. Kita boleh guna dia ke? Macam sekarang ni saya banyak guna PowerPoint. Saya guna class point. Okay. So kalau bila kita guna class point tu, kita boleh dapat communicate two ways kan? Okay. Mudah boleh centang sekali. Aha, okay. Macam ada buat lah. Okay. Kan? So macam Quizzes ni boleh ke? Yang tu biasanya macam Quizzes ni kita boleh ambil dari class point ya cikgu? Kita boleh ambil daripada class point tu, mungkin dia ada macam embed punya URL, kita boleh paste dekat Quizzes. Macam baru-baru ni, maksudnya macam Canva. Banyak cikgu guna Canva kan? Contohlah Canva, banyak cikgu pakai Canva. Lepas tu bila dia nak masukkan dalam Quizzes, dia ada cara dia. Maksudnya class point tu boleh share tak?
dia ada keluar macam link tak kita boleh share? Ada. Saya cuba buka class point Sebab macam class point tu dia advantage dia kita boleh guna two ways kan. Sambil kita mengajar tu kita boleh invite budak untuk tulis sekali. Kita boleh nampak dia berjalan jalan kira kan. Tu yang saya tengok macam quizy tu dia ada slide show kan. Kita mengajar. Sambil tu kita mengajar. Tapi kita at the same time kita nak budak feedback balik. Dia faham tak apa yang kita buat. Dia tunjuk dia berjalan jalan kira macam tu lah. Tu maksud saya. Okay, kejap saya tunjuk satu Dia akan jadi macam ni. Okay, ni contoh Okay. So kita create. Letak je lah. Ni quiz. Create ada lesson ni. Okay, masuk lesson ni. Pula. Okay. Dia ada butang bawah ni. Add slides. Ni, web page link. Okay, so dia akan keluar macam ni. Add link. Cikgu kena dapatkan dia punya web link daripada yang class point tu. Cikgu cuba masukkan dalam sini. Contoh, saya tunjuk satu kalau okay. Saya tunjuk satu kalau Canva. Share screen senang sikit. Okay, contoh yang ni. Nampak kan Canva ni? Nampak. Okay. So kalau kat class point tu cikgu cuba cari ada butang share. Tapi kita kena make sure everyone can view. Okay. And can edit. Lepas tu dia ada link tu, copy link. Dah copy link tu masuk link. Dekat hujung tu dia kena tambah satu code. Coding dia macam ni. So saya boleh bagi coding ni dekat cikgu, cikgu boleh try nanti. Daripada class point tu ambil dia punya URL, tapi dekat hujung tu cikgu kena letak yang ni. So coding ni sebab kadang-kadang all these apps teknologi semua dia ada macam coding. So siapa yang pakai IT tu senang lah. Tapi coding ni saya bagi dalam Google Meet, boleh save siap-siap. Okay. Coding ni diberikan oleh yang jurulatih tu lah. So better save. Oh, maksudnya ambil kita ambil URL class point tu. Ambil URL tu. Belakang dia yang tu. Okay, boleh try. Cuba try tu sebab ada beberapa website yang quiz is macam dia belum bagi kita share lagi. Tapi kita boleh try. Let's say kalau tak dapat juga nanti saya boleh try tanya jurulatih tu. Saya sudah dicheckkan. Kalau tak boleh mungkin dia boleh tolong mintakan diorang tolong masukkan. Itu salah satu advantage yang kami dapat lah. Sebab mereka akan selalu tanya kita cikgu-cikgu ni kita nak apa. So macam cikgu dah bagi tahu class point, nanti saya boleh rujuk mereka balik. Let's say kalau boleh ada nanti saya boleh bagi tahu balik. Okay, terima kasih. Okay. So cikgu try cuba masuk ni Okay. A window. Okay. Nampak tak? Nampak kan? Ada kan? Nampak. Okay. So untuk quiz ni dia ada dua lah. Satu start a live lesson, satu assign homework. Kalau live lesson ni macam yang tadi cikgu cakap slide show. So yang ni saya buat slide show. Contoh. Okay. So kalau start a live lesson, dia ibarat macam kita bagi link dekat murid, kita yang gerakkan slide tu. Dia tengok macam live. Kalau assign homework ni, biasanya kita boleh assign dalam Google Classroom.
So kita boleh set kita assign hari ni ataupun esok. Lepas tu kita boleh set sampai berapa lama tempoh dia. So murid akan buat lah. Walaupun slideshow dia lagi selamat sebab dia tak boleh skip. Maksudnya kita tahu dia akan baca the whole slideshow. So nak tak nak dia kena go through the whole slideshow. Kalau kita bagi dalam macam Microsoft Word, PowerPoint, kalau dia skip dia tak baca, kita takkan tahu. So it's better kita masukkan dekat dalam ni. Let's say walaupun nota-nota, so kita boleh tengok nanti dekat markah hujung dia sama ada dia baca atau tidak. So kat sini kita boleh detect lah. Kita bagi murid tu baca atau tidak. Okay, so kita try start a live. Okay, so cikgu-cikgu boleh masuk sini. Boleh try pakai handphone boleh? Pakai. Copy link address. Okay, saya letak sini. Boleh pakai laptop, boleh pakai handphone. Dapat tak? Oh, dah dengar dah bunyi pup, pup. Ya, sim. Okay, salah satu cara nak tahu beza yang quiz is cikgu dengan quiz is murid, kita tengok belakang. Yang cikgu punya kat belakang ada admin. Okay, yang murid punya belakang dia ada join. Okay, let's say kalau cikgu termasuk quizis.com/join. Dia keluar macam ni. Okay, ini murid punya. Murid akan nampak macam ni. Okay. So bila kita nak patah balik yang kita punya, cikgu punya, sama ada cikgu boleh tukar belakang ni admin ataupun tekan balik instructor dashboard. So kita akan patah balik. So dia punya beza. Student punya ada join a code sini. Ini cikgu punya. Okay, cara nak create account. Contoh kalau cikgu tak ada email, macam mana nak create account? Kena buat email baru tak? Contoh ada cikgu dia baru nak buat QuizEase account tapi dia tak ada Google Mail, tak ada Yahoo Mail, apa yang dia kena buat? Dia kena buat email baru tak? Rasa-rasa? Tak tahu. Okay, QuizEase ni kalau seseorang itu dia tak ada Gmail, tak ada Yahoo Mail, tak ada mail, tak perlu buat email, dia tembak je masuk. Contoh Nadia@raja@nadia.com. Lepas tu buat je account. Sebab QuizEase dia tak akan hantar apa-apa macam verification dekat kita punya email. So maksud dia sesiapa saja boleh buat account QuizEase. Okay, let's say tiba-tiba ada cikgu A, dia nak buat account QuizEase, dia tak ada email. Ataupun ada seorang ayah kepada budak yang dah 70 tahun, dia tak ada email kan. So dia boleh tembak je. Raja@nadia.com, janji dia ada at, dia ada .com. Tapi dia kena ingatlah email tu, nanti dia boleh masuk je QuizEase. Itu salah satu yang mudahlah untuk QuizEase. So maksudnya tak semua orang perlu ada email. Okay. Okay, so dah masuk ada 5 orang eh. Okay. Okay, so ni cara kalau kita share dengan murid pun dia akan jadi macam ni. Live kan? Okay. So kalau student dia masuk ikut sini, kita bagi je kod. Sini. 616637. Okay. So ini yang macam Cikgu Izuriati cakap tadi yang slideshow. So dia akan keluar macam ni lah. Okay, so Cikgu akan control. Okay. Oh, so ni tadi biodata saya lah. Cikgu Raja Nadia, saya mengajar di SK Sungai Petala, KL.
Saya baru je dapat tahun ni guru cemerlang pendidikan muzik. Jurulatih utama untuk muzik lah, KL. Quiz is super trainer. Okay, so kita boleh masukkan mentimeter. Okay, so siapa yang masuk tadi? 5 orang, 6 orang. Okay, 6 orang tadi. Bolehlah terus buat, cuba buat. What do you know about quiz is? Tentu saya buat eh. Submit je apa-apa. See voting result. Mana mentimeter tadi? So kita nampak. So mentimeter je senang je kita nak masukkan. Kita dah buat mentimeter, butang share. Anyone with the link, ambil link yang ni, copy link. So copy that link, nanti kan masuk je dekat QuizEase. So mentimeter boleh masuk dalam QuizEase. Okay, so kini yang ni kita boleh buat dengan murid lah. So ini contohlah, kalau kita bagi ni kepada murid, murid akan jawab, kita nampak lah. Okay. Cuma I don't know why dia tak keluar dekat sini. Dia salah setting kot. Okay, so QuizEase ni dia adalah more kepada gamification platform. Salah je eh, platform. So maksud dia dia nak tarik minat murid, dia buat macam game. So kita tengok colour dia very colourful. Kita nampak dia punya, dia ada power up. Dia ada, kita boleh race dengan murid. Lepas tu dia ada leaderboard, dia ada scoreboard. Lepas tu dia ada points, okay. So it's 100% engagement platform. Okay. So kita ni dengan PDPR memang penat sebab kita nak sediakan kita punya bahan apa semua. So I think QuizEase is very easy sebab dia ada macam teleport. Kita boleh ambil soalan orang, kita boleh copy, kita boleh edit. So let's say kalau satu sekolah ada 5 orang cikgu BM, so cikgu-cikgu boleh macam share. Dan kita boleh edit lah each other punya, boleh ambil. So nak plan class content pun akan menjadi lebih senang. Kita boleh buat synchronize dengan asynchronous. Synchronous dengan asynchronous. Macam sekarang ni synchronous lah, kita jalan serentak. Asynchronous tu macam kita bagi homework dekat murid. Contoh kita bagi quiz, kita boleh set untuk 2 minggu. Untuk yang free, yang biasa punya QuizEase account, 2 minggu je. So kalau yang super account, I think unlimited kalau tak silap. Nanti kita tengok dia punya jadual dia. Ataupun more than 1 month I think. So boleh buat formative and summative assessments. Ni kita boleh assign and review homework. Then dia boleh gabung dengan Google Classroom. Okay, and dia boleh, dia auto, marks dia auto masuk. So kita tak payah kira secara manual. So kita combine QuizEase dengan Google Classroom. So murid akan masuk Google Classroom, klik link tu keluar ke QuizEase, jawab QuizEase, markah akan terus masuk ke Google Classroom. Okay, so grading assignments and give feedback, feedback pun boleh digunakan dia link dengan Google Classroom. Connecting with parents and guardians ni tak wajib. Tapi let's say bila kita nak assign murid QuizEase ke Google Classroom, dia akan minta letak email parents. Kalau tak nak, jangan klik kotak tu. Like for me, I never click lah. Saya tak klik. Sebab nanti kan budak pun boleh jam. Sebab ada murid akan message saja, cikgu ni nak masuk email mak ke, email ayah ke. So tak payah pun tak apa. Okay. Cuma kalau kita masuk ya parents and guardians email ni, apa-apa result anak, kerja murid, anak murid kita semua, parents akan dapat. Okay. So QuizEase ni, dia engaging students in the classroom secara online lah. Okay. Okay, QuizEase boleh buat semua tu. Okay, kita tengok ya macam mana. So QuizEase is a learning platform yang memudahkanlah kita untuk create dengan host interactive lessons. Okay. So ini contoh gambar ni, kita boleh tengok. Belah kiri ni macam mana dekat phone, quiz dia akan keluar. Okay. So ada, kalau yang tu ada 4 warna, maksudnya ada 4 jawapan lah. Kita boleh setting. Okay, bila cikgu yang buat soalan, kita boleh setting. Sama ada nak multiple choices ke, ataupun nak buat subjektif. Okay. So yang ni yang belah kanan ni leaderboard dia, scoreboard dia. Yang ni murid suka sebab dia nak tengok siapa dapat nombor 1, siapa dapat nombor 2. Okay, berapa persen dia. Okay.
So dia dah banyak quiz dalam QuizEase. So memudahkan, kita hanya boleh pick and choose and kita boleh teleport. Teleport tu maksudnya kita boleh ambil daripada quiz orang, kita boleh ambil jadikan soalan kita. Okay. So instructor paste ni macam yang sekarang ni. Okay, dia buat sekali dengan cikgu. Self-paced maksudnya kita boleh bagi link je, murid boleh tengok ikut kelajuan dia lah. Okay, so boleh guna handphone, boleh guna PC. Okay, walaupun yang macam slide macam ni boleh guna handphone. Okay. Okay, and then yang paling best quiz is ni, sebab kalau boleh PDPR kita nak laporan. Okay, bila kita dah bagi quiz, make sure ada account. So cikgu kena log in ataupun sign in, kena sign up. And then kita assign quiz tu. Bila kita pergi dekat page pertama yang ni, nanti saya tunjuk yang ni, okay. Nampak kan? Okay, sini can go to reports. So kita akan nampak. So Siti, sini contohnya 37 orang. Yang ni 78 orang. So nampak 4 kelas. So kita boleh download. Dia akan download kepada Excel. So all this report akan save dalam QuizEase. So kalau nak download, kita okay, try satu eh. Okay, kita buka je dia jadi sini. This assignment has ended 20 days ago. Okay, so kita nampak lah. 100%. Ni yang kita nampak kat QuizEase, tapi kita boleh download. Okay, dekat sini you can download. Okay, saya cuba download eh. Tengok eh. Download. Okay, so dia akan keluar macam ni. So kita boleh tengok berapa orang jawab betul, berapa orang jawab salah. Unattempt ni dia tak buat lah, dia tak jawab. Okay, so nampak lah ni murid dia, jawapannya. So dia punya report is very very clear, very good. Memang lengkap. So cikgu tak payah buat 2-3 kali kerja nak buat report apa semua. Sini semua dah ada. Download je. Kalau kat situ nampak dia ada class level, layer level, topic level. Selalu saya dapat dua tu je. Topic level tu tak ada. Saya tak pasti sama ada ini baru ataupun sebab saya punya super. Topic level tu apa? Topik yang mana yang ni eh? Tak. Kan dia ada 3 tab bawah tu. Oh yang ni? Okay. Oh selalu dapat yang macam ni kan? Saya dapat dua tu je. Class layer level kan? Layer level. Topik level tu tak ada. Mungkin sebab yang ni super kot. Super account. Kalau yang account sebelum ni saya dapat macam ni je. Ya sekarang ni yang cikgu punya dapat macam ni tak? Class level? Dapat. Maksudnya dia dah updated lah yang baru punya. Yang topik level ni. Topik ni tak ada. Topik ni mungkin sebab cikgu tak buat tagging kot kat bawah. Setiap kali kita buat soalan, dia kat bawah tu dia ada minta topik. So kita boleh letak topik dia. Macam contoh satu quiz tu ada 10 soalan. Kat bawah tu dia macam ada tagging. Kita boleh tagging sama ada letak tagging Merdeka ke English ke apa ke. So mungkin because of that tagging lah, nanti boleh try tengok. Okay. So memang lengkap lah. Dia siap boleh tulis lagi. Okay, Noor Zahra Iman ni jawab guna iPhone. Ni guna Chrome Mobile generic. Oh, memang nampak habis lah. Ni Chrome on ada. Okay. So sangat-sangat memudahkan. Buat kat quiz, laporan semua dapat. And then yang ni tak nak download pun tak apa. Dia akan ada dalam QuizEase. So let's say kalau ada sesiapa tanya, betul ke cikgu buat PTPR? Mana bukti dia? Saya nak tengok bukti, saya nak tengok report. Lepas tu kalau parents semua tanya, so kita ada bukti. Okay, so that's why senang kita collaborate Google Classroom dengan QuizEase. Sebab confirm-confirm Google Classroom tu dia pakai email dia 5. Memang nama dia. Dia tak pakai email mak ayah dia. Tak keluar nama mak ayah dia. So selamatlah. Tapi kalau tak guna Google Classroom pun, kita boleh setting QuizEase tu murid boleh letak nama dia. So kita boleh ingatkan murid kita, make sure letak nama dia lah. Jangan nanti kan dia masuk guna nama ayah dia, pening kita nak cari. Okay. So ni boleh download eh. For showing ni kita boleh tukar lah. First is first name kalau tak silap. So kita nampak lah. Okay, this is the questions. So questions ni kita boleh tengok lah. Soalan nombor satu. Okay, semua dapat betul. Kita boleh check soalan mana yang susah. Yang ramai dapat salah. So boleh check lah. Overview. Tengok daripada warna.
So yang banyak merahnya maksud dia mungkin kat situ dia lemah. Okay, contoh yang ni. Soalan question number 5. Tengok apa percentage dia, 71. So kita boleh check balik question number 5. Apa soalan dia? Apakah tajuk lagu terbaru? So boleh check. So kita tahulah murid lemah bagaimana. So ni macam cikgu tadi tanya kan yang bahagian yang ketiga tu. Sebab you have to tag the questions. Sini tak boleh tengok. Sekejap saya tunjuk eh. Okay, contoh saya buka yang ni. Okay. Biasa saya buat baru-baru ni saya akan campur slide. Slide di hadapan. So murid boleh tengok, boleh baca. Bawah tu kita buat quiz. So 2-in-1. Boleh pakai live, synchronous ataupun asynchronous. So kalau asynchronous, no choice, dia kena go through slide dulu. Go through the slide, baca semua. Lepas tu dia akan jawab quiz. Quiz tu berdasarkan slide yang kita dah buat. Okay, so kita boleh masuk GIF lah, GIF. Dia gerak-gerak, gambar. And then nak masuk GIF dengan gambar, kita tak perlu nak pergi Google, download. Lepas tu upload balik, tak payah. Kita just cari dekat situ je. So boleh cari terus. Sebab murid pun kita kena cari benda yang fun lah. Kena cari kalau letak GIF ni, cari yang comel-comel, budak suka lah. Boleh ajar ke macam nak masukkan GIF tu? Ah, boleh boleh. Sekejap eh. Okay, kalau nak masuk GIF kan senang je. Kita contoh lesson eh. Lesson English. Okay, ni kena letak subjek lah so that everyone nanti senang nak cari. Okay. Okay, ni teams je. Kalau yang basic ada tiga ni, macam account saya super ada banyak lah. Okay, ni beza super dengan yang biasa. Okay. Contoh saya ambil yang ni. Okay. So kat bawah ni cikgu boleh letak lah. Text boleh letak. Okay, contoh image eh. Contoh animals lah. So bila nak gif, tulis je animals. Kat belakang letak je gif. So dia keluar lah. Satu je, easy. Cikgu, kadang-kadang kita nak buat PowerPoint, kita kena pergi Google, kena download gambar dulu, cari gambar, download gambar, lepas tu save, buat folder, lepas tu nak upload, macam 2-3 kali kerja. So yang ni senang je. Dia kalau nak buat slideshow ni, dia macam buat PowerPoint lah ya? Boleh yes. Insert. Betul. Sama je. So ni, so, okay. Kalau nak masukkan teks, kita klik T tu lah. Ah, betul? Yang ni. Sekejap, saya masuk gambar ni dulu. Yang tu nak di-keep eh. Okay, contoh eh. Tengok dia gerak. Okay. So yang ni, yang ni lah. Insert text. Okay. Okay. Macam biasa lah. Macam PowerPoint. Betul macam PowerPoint. Cuma dia bestnya sebab kita boleh buat PowerPoint dulu. Kat belakang tu terus quiz. So murid tak payah nak masuk sini, masuk situ, masuk sini, masuk situ. Dia masuk je link ni, dia baca all the slide, dia go through, dia tengok and then belakang tu terus quiz. So dalam satu pelajaran tu, satu link saja, so tak payah banyak link. Okay, satu lagi cara. Contoh cikgu ada PowerPoint. Okay, ni teks eh, ni gambar eh, tadi. So yang GIF tadi dah clear eh, boleh eh cikgu? Okay, boleh insert audio sekali. Tapi kalau account biasa saya tak pastilah eh. Tapi ni audio boleh. Kita boleh rekod dalam 3 minit. Upload pun boleh. Video kalau tak silap hanya super. Contoh eh. Animals. So. You can even crop the video. So kita tak nak murid tengok semua. Kita boleh pilih lah. So nanti dia tengok je lah video tu kat bahagian mana. Pilih siap-siap nak depan ke belakang ke. So kita boleh specific choose kat bahagian mana. Okay, lagi satu. Kalau ini slideshow ni. Kalau kita guna PowerPoint. Masa kita mengajar tu. Kita boleh conteng. Sebab macam matematik kita kena tunjuk jalan kira kan. Kalau conteng
macam itulah ramai orang duk tadi masa kita khusus ramai gila cikgu. Alah kenapa tak ada whiteboard apa semua kan. So mungkin boleh buka apps yang cikgu selalu pakai yang ada whiteboard tu, buat macam cara saya buat tadi. Add a new slide. Ni web page link. Daripada yang website yang cikgu buat whiteboard tu, cuba masuk dalam ni. Jadi kita cuba bagi satu app cikgu. Ya boleh conteng-conteng. Macam saya guna whiteboard tu apa? PowerPoint tu lah. Izu, cuba try bagi yang kelas poin Izu tu. Oh, sekejap. Tengok boleh link tak? Okey, sekejap eh. Ah, cuba bagi. Alah, ni kena register pula. Okey, satu lagi eh. Contoh kalau cikgu dah memang ada slide dekat Canva. Satu yang ni eh. Let's see. Okay, this one. Okay, ni saya punya eh. Contoh eh. Cikgu dah siap dekat Canva. Lepas tu nak masuk dekat QuizEase. Sebab kat sini semua dah siap kan? Macam alamak dah siap kat sini. Takkan nak buat di sini. Kan? So, just press download. Dia akan keluar sebagai PDF. Okay, download sebagai PDF. Okay, download dulu. Ini kalau dari Canva, PowerPoint pun boleh. Maksud dia PowerPoint tu download export as PDF. Okay. Cuma kalau dari PowerPoint, kalau ada animation yang gerak-gerak, kalau kita save as PDF, dia tak akan gerak-gerak. Okay, itu salah satu yang kurang lah. Okay, so dah download kat sini. Dia keluar PDF ni kan? Okay, buka QuizEase tadi. New slide eh. Ni nampak ni? Import slides. Import slides. Okay. So drag PDF tadi. Drag. Masuk dalam. Ta-da! Daripada Canva. Settle. Kalau nak pakai semua, letak semua. Kalau tak nak, nak pilih je, pilih je lah. Sebab ramai cikgu guna Canva. So ramai sebab design cantik. Memang undeniable lah. Memang cantik lah. Buat semua dekat Canva. Cikgu dah siap. Import je. Export sebagai download sebagai PDF. Masuk je kat QuizEase. Contoh eh. Saya import eh. Saya ambil masa sikit sebab ada berapa slide ni? 51 eh. Okay lah. Dengan video-video semua animation semua jadi. Siap lah. So kat belakang tu cikgu pergi tambah lah. Add new slide. Buat quiz lah. Yang ni. Question types. Multiple choice. Fill in the blank. Boleh buat poll. Open ended. Contoh. So boleh buat soalan terus. Oh ni, class point. Okay. Okay. Bila cikgu masuk ikut account cikgu, dia ada tak butang yang macam share? Sebab yang ni student punya view, saya punya view. Cikgu punya view ada tak dia ada share ataupun edit ataupun ada embed ataupun dia ada bagi code. Dia PowerPoint biasa je. Ah memang dia PowerPoint biasa. Bila cikgu edit dulu, dia ada tak keluar butang yang macam ni? Tengok eh. Ah ni. Ada tak butang macam share, lepas tu dia keluar macam link? Ada tak? Kalau dia dapatkan link tu, mungkin boleh tempel dekat QuizEase. Tak
Rasanya tak ada Kak Zainah. Macam tak ada. Tengah saya buka ni. Kan? Macam tak ada je. Okay, macam kan buat tengok eh. Kita boleh ambil link dia sebab dia ada ni. Dia download, share link. Kalau dia dapat share link yang macam ni. Dapat link macam ni. Okay, boleh copy. Masuk kat QC tu. Tengok. Web page. So you add the link kat sini. Cuma belakang tu kena tukar lah. Rasanya macam tak ada kot. Tak apa. Nanti saya godek, saya tanya. Saya tanya yang Umar. Umar tu yang kita punya trainer lah. Saya try tanya dia. Saya sini. Plus point kan? Okay. So ni nak import lah. Tapi let's say kalau ada PowerPoint. Okay. PowerPoint eh. PowerPoint. Okay, let's say this one. Okay. Contoh PowerPoint eh. Nak masuk quiz is. Ada dua cara. Satu ialah file. Export. PDF. Again eh. File. Export. Export. PDF. Okay. Like try eh. Export dekat download. Okay. Okay. So dia jadi PDF. Cuma bila daripada PowerPoint, export ke PDF, butang-butang ni semua tak boleh pasang lah. Dia hanya gambar saja, image saja. So ada video, audio semua tak boleh jalan. Tapi kalau setakat nak gambar, nak dia punya slide, tu salah satu cara. So buka QuizEase. Macam tadi lah. Add new slide, import the slide. PDF. Contoh import satu je eh. Kau tak lama pula. So dia import terus. Salah satu cara adalah dengan gunakan drive. PowerPoint tadi tu. Guna yang ni. Google Slide. Sebab bila dari Google Slide. Ambil ni. Publish to web. Publish to web. Ambil dia punya embed. File, publish to the web, embed. Dia akan keluar panjang macam ni. Tapi tak payah ambil semua. Ambil dari HTTPS sampai yang nombor je. Tengok sekali ya. HTTPS. Dia punya yang dua tanda tu pun tak payah. Yang pembuka tu. HTTPS sampai nombor je. So you can copy. Dan yang ni masuk web page link. Jangan keluar lah. So yang ni dia tak keluar banyak banyak muka surat. Dia akan keluar kat sini. Dia control kat sini lah. Macam yang ni dari Canva, dia keluar satu, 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 satu. Kan? Yang ni dekat sini je. So muka surat dia jalan kat sini je. Next, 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 next. Lagi satu kalau macam yang kita boleh contohin tu whiteboard fee. Itulah. Tapi saya buka je. Tapi boleh tak? Kena buat account. Saya tak pakai ni, tak ada account. Dia tak payah account. Oh tak payah? Tak payah, terus je. Letak je nama.
Tu pun tak payah isi kan, dah lupa dah Kak Zainah. Tahulah. Payah bubur nama je terus create kelas. Ha, tak nama je. Oh, nama pun je, anak Cikgu Nadia contohnya, lepas tu create kelas. Copy to clipboard. Try tengok eh. Belum lagi. Tak boleh lagi. Boleh, boleh kita boleh letak link dia tapi dia kena buka tab lain juga. Tengok. Ah, kita boleh letak tapi dia akan buka ke website yang lain. Cuba try. Boleh lagi. Tak. Sebab ada beberapa app yang dia belum sync lagi. Tapi boleh lah nanti nak try diorang, minta diorang tolong fix lah. So nanti saya check whiteboard fee dengan satu lagi tadi apa? Class. Fine. Okay. Yelah sebab kalau memang ramai hari tu pun yang tanya kita nak whiteboard sebab senang kita nak conteng, murid nak tengok kan? Okay, so so yang tadi yang ni lah eh. Dia punya, kita boleh download report dia. Okay, how does QCS work? Okay, yang ni, teleport ni actually baru juga ni. Sebelum ni, yang tahun lepas saya guna, teleport ni tak ada. So, teleport ni senang. Contoh, alamak, macam mana? Save. Yang free ada teleport ke? Ada. Oh. Ha. So, contoh eh. Senang. Buka banyak lah. Okay, quiz eh. Quiz. Oh, matematik eh. Buat tambah lah. Saya tahu. Matematik tambah. Okay. Ni nampak ni? Teleport question. So letak je lah. Matematik. Tu tambah je dah keluar lah. Dia ikut tajuk kita. Tambah. Contoh cikgu nak soalan ni. Ambil. Kita tengok ni pula. Oh, okay. Ambil. Tengok je lah. Ni. Okay, ambil. Tengok belah kiri ni, nak kat, tengok belah kanan, ambil je. Mana cikgu nak, ambil je. Teleport tu macam import lah kan? Senang. Ini boleh buat 100 soalan ni. Ambil. Your birthday? Okay. Happy birthday. Ya, every day your birthday. Okay. So, dah lah, settle lah. Ni berapa soalan lah? 18. So, add je lah. Add gambar. Yang lain, tajuk dah ada, kita biar public. Bahasa tukarlah, bahasa Melayu. Ni masa boleh tukar. Kau nak tukar? 20 saat ke, 10 saat ke? Kalau murid tahap 2 lah, boleh lah. Kita letak 20 saat, 10 saat bagi dia kelang kabut sikit kan. Okay. Oh, ni teks dia. Teks dia untuk kita mudah nak cari kalau kita nak teleport. So, cikgu boleh letak lah. Matematik tambah. Dan so yang lain pun nanti letak je lah. Matematik tambah. Tengok. Matematik tambah. So kita boleh preview kat sini tengok. Dia keluar macam ni dekat handphone. Handphone keluar macam ni, kat website pun keluar macam ni. So murid pilih lah. Explanation ni bila murid dah pilih jawapan, kita boleh tulis berapa jumlah mobil. Betul, tulislah apa-apa. Jumlah mobil. Tapi yang ni untuk super je. Ini beza super dengan yang biasa lah. Super boleh buat yang ni. Super boleh tambah image kat belakang, video kat belakang. So macam mana nak tahu kalau quiz tu super? Nampak tak? Ada super kat sini. Contoh eh, my library. Okay, yang tak ada super tu biasalah. Kalau ada super tu super. Okay, kalau cikgu pakai account biasa, basic, kita nak guna yang super, boleh ada cara dia. Cikgu kena pakai preview. Yang ni. Tapi bila preview, kita tak dapat nak report dia. Yang ni. We don't have the report. So you cannot get the report. You cannot download. Itu je lah beza. Tapi kalau preview, dia kita kena minta murid apa screenshot lah. Macam biasa lah. Murid screenshot, dia bagilah dia punya markah. Itu je lah beza.
Maksudnya yang biasa, account biasa masih boleh guna super, tapi kita tak boleh assign as homework. Kita tak boleh pakai synchronous. Aku syakul. Sekejap, sorry. Anak. Okay. So, cikgu boleh tengoklah nanti. Bila cikgu nak teleport, nak tengok library semua, boleh tengok. Kalau ada super tu, super lah. Kejap eh. Eh, yeah, I call you back later. I got khusus lah. Oh my god, you talk to Akhid. Nah. Later, later, later. Okay. So, boleh tengok lah eh. Yang biasa, dia tak ada tulis super. Okay, macam ni super. Yang ni super sebab dia ada explanation, nampak tak? Okay, let's say kita buat preview eh. Preview. Preview tu kita nak tengok dulu. Contoh cikgu dah jumpa quiz yang ni. Kita nak tengok, okay, ni sesuai tak murid nak pakai. Kita boleh preview dulu, kita tengoklah. Boleh letak timer. Memes ni yang, yang ni lah. Budak sukalah. Let's see kalau jawapan salah dia keluar apa. Dia keluar, kalau jawapan betul dia keluar apa. Power ups yang dia akan bagi macam, kalau ada soalan salah, kita boleh buat balik soalan tu. Ada markah lebih, ada double markah. Read aloud ni bagus. Murid boleh pilih. Let's say murid tu lemah. Murid tadika atau darjah satu, kita nak bagi dia English yang ni. Okay, dia nak baca tak boleh baca sangat. So kita boleh pesan dekat murid tu, okay, nanti pilih read aloud. So quizzes akan sebutkan dia boleh bacakan. Okay. Contoh eh. Yang ni preview lah. So ada bunyi. Dia bacakan. Tak dengar. Sekejap, saya kena share. Okay, this one. Ini ya tadi. Okay, try tengok sekali ya. Okay, ada read aloud. Nanti cuba, ada tak bunyi? Tak ada. Tak ada? Tak ada bunyi? Kenapa pakai earphone eh? Ada. Tak ada? Tak ada bunyi? Tak ada bunyi? Tak ada. Tak ada. Alamak. Kena pakai headphone kot. Eh ni share tab audio ada. Sekejap lah. Preview. Okay, is it this one? Ah, yang ni kot. Okay, try it actually eh. Ada bunyi? Okay, ada. So ni music boleh tutup lah. Tapi ni dia tak ada apa nak baca lah sebab gambar kan. Okay, ni murid pilih je lah. Okay, boleh pilih ni. Okay, betul. So answer explanation ni untuk super je. So kita boleh letak gif. Elephants are very huge. Okay. So, so dia keluar markah. So dia tak tunjuk dari ada perkataan. So explanation dia, monkeys love to eat bananas. Next. Yeah, like you, monkey. Monyet. So kan, dengar kan? Dia ada read aloud. So dia boleh bacakan. Eh, tak ada. Yang dia suara tu. Read aloud tu tak dengar. Eh, tak dengar? Tak ada. Tak ada. Ni dia tengah cakap, tak dengar. Tak ada. Aduh. Tadi dia dengar music je. Music off kan? Haa. Yang dia read aloud tu tak dengar. Okay, sekejap. Start live please tengok. Classic. Okay, continue. Copy link address. Okay, cuma masuk ni.
Setting dia nanti kena letak siap-siap lah, read aloud ada tak? Wah pening, buka banyak sangat. Sekejap, tutup sekejap. Share a tab. This one. Ada tak read aloud tadi? So ni kalau kita buat live dengan murid, so kita boleh tengok lah leaderboard. Okay, ni tengah ni bagi yang nombor 2. So kita boleh tengok, budak boleh lupa lah. Okay okay, siapa nak kejar? KCM tengah kejar. Okay, nombor 1 masih Zack. Habis pun cikgu boleh end the game. So end the game kat sini lah. Ni nampak ada yang masuk lambat. Okay, kita boleh tengok. Okay, Zack masih nombor 1. Okay, nombor 2 siapa? Wow. Okay, siapa dah kejar? Kita end tengok eh. Nombor 1, Zack. Nombor 2, nombor 3. Lain-lain lah. So macam tu lah. Itu kalau kita buat live. Kalau kita buat Google Meet. Kalau kita buka yang tu, best lah. Kalau ikutkan masa budak jawab tu, ada suara read aloud eh? Katanya boleh-boleh. Tapi dekat akad dengan music je tak ada pun read aloud. Okay, mungkin sama sebab tadi live. Maksud dia, sekejap. Cuba kalau saya assign homework ya. Kalau assign sebab homework. Sebab dengan music saja. Read aloud tu maksudnya dia baca kan? Dia baca kan? Betul? Sekejap, saya bagi ada yang lain pula. Tak ada. Okay, this one I assign. Tadi tu live kan? Ni assign homework tengok eh. Assign homework. Okay, assign. Okay, this is. Dia awal-awal tu perlu pilih read aloud. Kalau tak dia takkan keluar. Yes. Betul. Awal-awal bila letak nama tu. Cuba tukar yang ni. Sebelum selalu tekan start, perlu pilih read aloud. Sabar, cuba try. Yang murid ni. Murid yang pilih ya. Kita kena bagi tahu murid lah. Make sure bagi tahu murid nanti nak setting tu. Make sure kita ni ya. Sebab dia terus tekan start. Ni nampak ni. Read aloud. Tadi tu mungkin sebab dia live kot. Bila live tu mungkin dia tak ada keluar read aloud. So kita klik pada read aloud tu. Yes. So kena ingatkan murid. Okay, let's say kalau English lah. Murid pun tak boleh nak baca sangat. So kita ingat. Okay, jangan lupa bila masuk je sebelum tekan start, make sure tekan read aloud. Macam saya tak ada read aloud tu. Oh tak ada eh? Terus start again. Okay, kejap saya check. Is it because of? Dia terus papa start game tu je. Okay, akak punya ada. Macam ada dan dia bacakan soalan tu. Kenapa saya tak ada? Ada. Akak tak login eh. Login lah. Tak ada. Sekejap. Kenapa ya? Tak tahu. Kenapa ada budak ada tak ada? Confirm eh? Login eh? Tengok ada. Yang cikgu lain ada kan?
Ada. Maksudnya bila saya klik yang ini, link ni. Link, dia akan keluar macam ni, letak nama, siap-siap. Kat bawah ni ada read aloud. Ah, okay, baru ada. Kenapa tadi tak ada? Aduh, sabar je. Lambat kot lain. Okay, okay, okay. Okay, sekejap. Dah terlaju tadi. Tadi, okay, teleport okay eh? Okay, teleport. Okay, teleport. Lepas teleport. Okay, ni nak buat quiz lah. Ada multiple choice. Sekarang dia tak ada checkbox. So, checkbox dalam multiple choice. So, bila buat multiple choice tu, cikgu make sure kalau nak jawapan yang banyak, create a quiz. Okay, contoh. Multiple choice. Ada checkbox juga. Kalau yang slide rasa tak ada checkbox. Tapi kalau dalam slide tu nak letak checkbox, dia multiple choice tu boleh letak ni. More than one answer. Rasanya itu untuk slide. Dekat lesson tu. Ada. Kat lesson kan? Yang macam PowerPoint tadi. Okay, kat belakang kan nak buat quiz kan? Okay, sini nak buat quiz. Dia tak ada checkbox. Tak ada checkbox tak apa. Letak multiple choice. Kat bawah ni, more than one correct answer. Kalau let's say kita nak tiga jawapan. Satu, dua, tiga. So make sure tanda kat bawah ni lah, more than one correct answer kalau dia ada banyak jawapan. Okay. So boleh letak fill in the blank, letak poll, open ended. Fill in the blank dia macam Google Form. Dia kalau mula huruf besar, kena huruf besar. Kalau huruf kecil, kena huruf kecil. Macam tu. So kena buat beberapa pilihan jawapan lah. Yes, Samuel. Kalau tak silap saya kalau nak conteng-conteng tu, bila yeah, instructor paste tu boleh buat. Instructor paste is it? Cuba buka balik paparan tadi. Lesson instructor or quiz? Lesson. Lesson eh? Wait, try buka. Share balik tadi yang. Okay, library. Dia ada logo dengan. Instructor paste I think is like the one I'm doing now with you all, this one. Yes. Hide. Tu butang dekat bawah tu. Yang warna purple. Yes. Boleh conteng-conteng. Dah settle soalan. Jawapan. Sebelah dia tu adalah untuk pilih nama budak. Boleh putar dan pilih nama budak kan. Dua ni yang saya selalu guna dengan budak-budak. So dah terjawab dah soalan. Ada whiteboard ni. Sam, kenapa senyap je tadi? Itulah Sam. Simpan So cikgu boleh conteng lah dekat ni. So boleh conteng lah. Okay. Tapi tak ada. Ni padam kat sini lah. Okay. Cuma bila kita dah conteng dia tak boleh save lah. Apa yang kita dah conteng tu dia tak boleh save. Kira. Okay. Itu kalau kita tekan lah. Kalau tak tekan, dia jadi macam marker pen. Apa bukan marker pen? Apa yang kita nak tunjuk? Light apa? Laser. So ni spin the wheel yang memang kat dalam ni. Sampai ada kat dalam ni lah. Ha, you kena Sam. Jawab. Apalah Sam from just now. Never tell her. Yo. Sam simpan lah. Cuma kita guna tu masa buat slide eh. Slide show. Semasa kita slide. Sekejap kita tengok kat quiz. Boleh conteng ke tak? Quiz tak payah. Sebab quiz memang tak boleh conteng sebab kita nak murid jawab kan. So kat slide je lah. Instructor piece ke yang mana. So yang ni lah yang dia cakap instructor paste. Ni conteng lah, dah boleh conteng ni instructor paste. So murid kita bagi link tu dia boleh tengok kita boleh conteng. Okay, boleh letak text media ni. Ni text, ni media, ni gif. Okay, yang import tadi macam tadi saya cakap lah, from Canva boleh, from PowerPoint boleh, Google Slide boleh. Okay. Asynchronous ni kerja rumah. Okay, next. Okay, live from anywhere lah, handphone.
Quiz is kalau tak silap dia ada, I mean dia ada apps, boleh download dekat Play Store, boleh download dekat iTunes, tapi the apps nothing much can do lah. Apps tu kalau kita nak assign homework dekat Google Classroom, okey lah. Kalau kita nak buat soalan dalam apps tu, not convenient. Baik pakai laptop ataupun komputer. Okay. So boleh buat poll, boleh select poll lah. So dia punya website pun senang je, Quiz Ease. Google je. Quiz Ease dia akan keluar, okay. Yang ni semua, okay, yang ni boleh jawab lah. Keluar tak yang ni? Siapa yang masuk tu? So maksudnya dalam presentation kita boleh select yang ni poll lah. Ada poll, lepas tu ada quiz. So sign up senang je lah. Masuk je, sign up je lah. Pakai, boleh pakai Delima, boleh pakai yang biasa. Okay, this one beza dia. Basic dengan super. Create quiz sama je, basic dengan super. Okay, total participants in a game. Game tu macam tadi yang kita buat live tu. Kalau basic 100 orang. Kalau super boleh buat 500 orang. Maksudnya satu sekolah boleh jalan terus satu quiz. Maximum deadline for homework. Ni yang kita nak bagi homework dalam Google Classroom. Kalau yang basic accounts, 2 minggu je. So kalau super, nak deadline tu nak buat sebulan, 2 bulan, 3 bulan, boleh. Reopen homework. Kita dah bagi homework, bila dah tutup tak boleh buka balik. Kalau yang basic, kalau super boleh. Yang ni iklan rasanya, ads, advertisement. Audio. Yang rekod audio tadi, super saja. Macam slide tu. Ada butang ni. Blank. Yang ni audio. Yang ni untuk super je. YouTube video pun super sahaja. Yang ni. Basic tak ada. So kita tak payah nak pakai. Ada satu apps tu yang dia pakai video. Apa nama lah. Adpuzzle. Unless you take from Adpuzzle, ambil dia punya link dia pun masuk sini boleh. So kalau macam ni. Animal. Ambil ni, saya pilih lah. So budak kena tengok. So kita dah setting kat sini, nak tak nak budak kena tengok lah. And then satu ni boleh masuk beberapa. Boleh masuk 4 rasanya. So boleh siap-siap masuk sini lah. So murid akan tengok lah. Kita letaklah. Text. Please. Yeah. Text di sini. Please watch these videos. Contoh. Yang ni super lah. Super boleh letak. Okay. Answer explanation masa tadi. Yang biasa tak ada, super ada. Teams yang macam tadi, basic ada 3 ni. Yang super boleh pakai semua ni. Okay. Adaptive question bank. Okay, adaptive ni contoh kita buat matematik, cikgu buat matematik 100 soalan. 100 soalan, kita nak murid jawab 40 soalan saja. Kita tak nak murid tu dapat soalan yang sama. So maksud dia mungkin Sam dapat set soalan 40 yang lain, murid ni dapat 40 set soalan yang lain, so dia tak boleh tiru. Murid dia tak boleh share. Tapi ni untuk super sajalah. So nanti dia tak boleh nanti dia bagi tahu, eh soalan nombor 1 ni, nombor 2 apa lah, 40 soalan tu ada apa lah. Tak boleh. Sebab dia adaptif, maksud dia dia akan random. Okay. So tadi ni background tu. Test timer, basic tak ada, super ada. Flexible answer or fill in the blank. Flexible answer ni contoh yang macam huruf besar, huruf kecil. So kalau yang basic account biasa, kalau jawapan ni cikgu nak letak 1 tambah 1, nombor dia 2, letak situ 2. Kalau AJ dia 2, kena DUA, kena letak DUA. Kalau D besar, kena letak D, D besar, U dengan A.
Later can. Wait lah, later bit more. Okay. Access to super content, yang ni lah. Yang biasa tak boleh masuk access tapi boleh preview. So boleh preview pun boleh buat sebenarnya tapi kita tak dapat report. Kejap eh. Kejap. Yang biasa guna lesson tu ya? Slideshow, quizy. Selalu juga guna. Boleh tanya Sam lah lepas ni. Tak pernah guna pun slideshow tu. Yang quizy sini eh? Tak explore lagi. Okay. So tak payah letak ni pun tak apa sebab kat bawah tu dah ada spin the wheel. Nak letak ni pun boleh. Sama je. Sekejap eh. Sekali eh. Contoh. Boleh pakai yang bawah ni. Cuma yang tadi tu ada lagu lah. Tu je lah beza. Okay, tu je. So ada soalan tak? Saya tengok apa lagi yang ada soalan tak? Saya nak tanya apa-apa tak? Boleh tanya? Tanya je. Okay, and then kalau let's say cikgu nak upgrade yang basic nak upgrade super, kalau boleh dapat 10 orang, baru QCS akan bagi discount. So kalau dapat 10 orang, boleh dapat harga RM90 untuk setahun, bukan sebulan. Untuk setahun. Kalau e-didik, dia harga dia, siapa yang ada cikgu yang join e-didik, harga dia RM98 untuk setahun. So kalau dapat 10 orang, and then baru dia akan bagi discount. So RM90 untuk setahun. So okey lah. I feel okey lah. Tapi tengoklah. Kalau dapat 10 orang nanti bagi tahu Cikgu Samuel. Nanti boleh beritahu saya. Saya alliance dengan Umar yang trainer kita. Nak dapat cikgu sekolah lain pun tak apa. Siapa-siapa je. Janji ada 10 orang then dia akan bagi diskaun harga tu. Kalau tak rasanya dalam 100 lebih kot. Untuk setahun. So beza dia kalau super itulah. Dapat video, audio. Yang itulah. Dengan game boleh buat 500 orang. Nanti saya hantar gambar tu, boleh tengoklah. Minta Cikgu Sam hantar gambar tu. So, okay. So, create account dah, explore public quiz dah. So, quiz pun kita boleh save as PDF eh. Download as PDF. Okay, library. Pilih quiz tu. Contoh yang ni, sambungkan lirik lagu. Ada butang ni, print dengan copy edit. Copy edit ni, contoh cikgu jumpa quiz ni. Cikgu nak pakai quiz ni. Tapi tak nak pakai semua. Tekan je, copy and edit. Macam teleport tu kita boleh pilih ambil sini satu, ambil sana satu, ambil sini satu. Ini kalau copy edit, kita copy terus semua. Kita copy semua. A sampai Z kita copy. Nanti edit. Kalau teleport tu memang kita ambil sikit. Back. Ada. Okay. Okay, assign homework. Cikgu tahu kan boleh assign guna Google Classroom? Okay, contoh ni. Assign homework. Okay, so ni nampak tak? All the Google Classroom rosters are now up. So boleh pilihlah select class. Pilihlah kelas yang dalam Google Classroom. Dia akan masuk dalam Google Classroom. Saya buka contoh Google Classroom saya. Okay.
Sekejap. Darjah 2. Tengok. So ni. Posted a new assignment quiz is. So dia akan keluar. So murid dah jawab, dia auto markah dia. Quiz is ni. Selalu copy paste je. Ah, tak payah copy paste lah sekarang. Senang. Dia dah link je. And then markah semua kan auto. Tengok, auto je. Dia mungkin kalau yang macam tadi, dia tak auto mungkin sebab dia buat a few times. Dia nak ulang-ulang. Mungkin markah dia rendah, dia ulang-ulang-ulang-ulang. Ah. So semua dia auto kat sini. Tengok. Auto. So dia akan keluar macam ni. Bila kita assign dekat Google Classroom macam ni, assign. Kan? So dekat Google Classroom murid tu akan keluar dua. Kalau dia guna handphone, dia tekan yang ni lah untuk mobile link. Kalau dia pakai komputer, dia tekan yang ni untuk web link. So nanti dia buat je lah. Kena hardkan attempt dia. Attempt dia, you can choose lah. You nak bagi dia banyak attempt ke, tak boleh ke. Macam ni, I am not in the class. So you have to masuk dalam kelas lah. Okay. Okay, yang mana dah? Cikgu. Yes, yes. Nak tanya kalau macam, kan saya ada link dengan Google Classroom kan? Tapi kalau free version, dia limit berapa boleh link? Maksudnya? Maksudnya link quiz tu kan, contoh kita nak buat quiz untuk dalam 4 classroom. Dia tak boleh detect Kiranya sebab hari tu saya buat, dia satu je boleh. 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 Kalau yang biasa pun boleh? Boleh? Sekejap Sekejap, satu Google Classroom tu berapa orang murid? 32. Boleh, sebab yang tadi yang beza dia cakap tak boleh tu is game. Kalau beza basic dengan super, yang tu game. Tapi kalau assign Google Classroom boleh. Boleh. Macam mana nak tambah kalau kelas tu? Sekejap, tambah dekat quiz is Macam kalau yang cikgu punya kan, tadi saya nampak list dia banyak kan, kelas Google Classroom dia tu kan. Okay. Bila kita... Classes, nampak tak? Okay, kita masuk quizzes. Kat sini ada classes, nampak tak? Okay, jap. Okay, tekan classes ni. Aha. So, kat kelas ni semua, sebelum kita nak bagi quiz pun, kita boleh import. Make sure you import dululah. Import or update. Buat yang ni first step. Okay. Buat yang ni dulu, import ni. So import ni lah, kita tak pakai Schoology, tak pakai Canvas. Ada yang negara lain hari tu macam Thailand semua dia pakai yang ni. Thailand, Philippines, Vietnam dia pakai yang ni. So kita pakai ni Classroom. Tak, yang paling penting mula-mula tu kita log in dengan ID Delima. Tak apa, bukan Delima pun boleh. Sebab kalau tak, dia tak boleh detect kelas. Boleh sebab tak tambah. Tambah satu je kelas. Tapi let's say kalau quiz is account bukan Delima pun boleh, tapi nanti you bila classroom ni you kena switch lah kot. Sebab bila masuk classroom ni dia akan pakai email yang biasa pula. So kena tukar pula. So baik pakai Delima terus. So cikgu nak tambah kelas kan? Cikgu check lah. Macam ni semua kelas dah ada. So mungkin tertinggal kelas ni. Cikgu pilih lah. Dapat. Yang dah tick ni saya dah update dah. Maksud dia yang belum yang tu. So yang ni cikgu jangan tanda. Require students to enter a guidance email. Tak payah. Mama not here. Mama with Uncle Syah. Sit down. Okay so the first step kita nak combine quiz is dengan Google Classroom. Masuk quiz is. Tekan classes and then import or update your class. Pilih classroom and then pilih lah. Macam saya banyak kelas lah music. Letak semua. So nampak kat sini satu E berapa orang. Okay. Macam ni dia masuk email dia punya apa? Mak dia punya email. Okay lah. Mak dia akan dapat lah summary dia. Report dia. Ni pun dia masuk. Macam ni dia tak masuk Google Classroom.
Dia tak masuk pun, dia tak accept lagi yang quizzes ni. So kita boleh tahulah. Okay. Ah, ada satu lagi. Kalau cikgu rasa macam nak buat dalam quizzes ni, makan data, dia lambat, dia lagging. Okay, nak buat quiz. Create a quiz. Ada satu lagi cara. Ah, nampak ni. Import from spreadsheet. Nampak eh? Import from spreadsheet. Tekan ni. Download template dia. Okay, cikgu tekan download template. Dia akan bagi template dia. Dia akan keluar macam ni. So, ini contoh soalan dia. So, cikgu boleh buat soalan siap-siap. Tulis semua soalan kat bawah ni. Satu tambah satu. Eh, satu tambah dua. Satu tambah empat. Tadi English ni matematik pula. Aduh. Belah saja. Okay. Buat soalan dulu. Okay. Kita nak multiple choice lah. Multiple choice. So, pilihan jawapan ni letak lah. Tiga, dua, satu. Ini kalau nak cepat. Satu, dua, tiga. Kita kadang-kadang tak nak hadap depan quiz itu masa kita nak cepat kan? Nak cepat buat dalam Excel dulu. And then pilihlah jawapan dia. Kalau jawapan dia satu je letak nombor satu jawapan dia. Ini mungkin jawapannya nombor satu, nombor dua, nombor tiga. Ini jawapannya nombor berapa? Jadi yang ni lah. Ni jawapan nombor satu maksudnya yang ni lah jawapan dia. Nombor satu. Ini maksudnya dia ada tiga jawapan. Contohlah. So tiga ni lah jawapan dia. So saat. Ni berapa saat cikgu nak buat soalan tu? 5 saat ke? 20 saat ke? 10 saat ke? 5 saat ke? Ini link gambar. Kau nak letak gambar. Contoh. Eh, that's a spreadsheet. Okay. Okay, so boleh download siap-siap. The spreadsheet ni. Okay, contoh dah siap. Save eh. Save. Saya try masuk pula. Okay. So you drop. Masuk je spreadsheet tu. Ha, dia dah keluar siap-siap. Save. Oh, errors mark in red. Oh, ni salah. Okay, delete lah. Ha, dia keluar lah. Ta-da! So, bolehlah nak pakai spreadsheet dulu. Cikgu boleh download siap-siap. Dekat sini. Import from spreadsheet. Download template dia. Template dia memang dia bagi. So kita tak payah nak pening nak buat apa semua. Download je. Okay, what else? Satu lagi is team mode. Team mode tu dalam groups lah. Bila kita buat live, kita buat Google Meet. So kita boleh setting murid tu. Dua kumpulan, tiga kumpulan. Okay. Start a live. Ada? Ni eh? Boleh pilih. Tip? Atau klasik? Ni test lah. Team eh? Cuba team eh? Tengok. Share via. Nope. Copy. Okay, cuba try eh. Okay, cuba tekan ni. Cuba masuk. Kita try team mode tengok. Ha, so nama-nama dia memang dah keluar siap-siap. Comel-comel lah. Nama dia lawa-lawa lah. Hurtling turtles lah, brutish bunnies lah, floating pigs, royal rats. Mana lagi seorang sini? Nak susun sendiri pun boleh, nak shuffle pun boleh. So dia akan lawan lah. Okay, turtles. Hari ni lawan dengan floating pigs lah, baru ada dua lah macam tu. Ada lagi nak try tak? Okay, Jihaz ni lagi seorang. Siapa nak try? Masuk dalam bunnies ni.
example. Sekejap kita letak dua orang sini. Seorang lagi ada tak? Kan kesian turtle, seorang lah. Okay, Sam. Sam masuk. So, kita dua group eh. Try eh. So dia masa pun kira tau, cepat lambat, cepat dapat makan banyak, lambat kurang makan. So kena cepat, kena cepat. Kosong lah, tak ada siapa tadi kan. Wah, tete. Ah, so yang ni timut lah. Timut best lah. Kalau kita buat Google Meet kan dengan budak ah, confirm suka punya. Okay. Okay, tu je lah. Okay. Ada soalan tak? Yang ngam boleh habis ni. Tak sampai 2 jam pun. Ada soalan tak? Tanya dia. Cikgu Yati mic tak on. Cikgu ada soalan ke? Tak. So itu je lah. Senang je quiz ni. Dia tak susah. And dia colourful. Murid confirm suka punya.
Ada soalan-soalan buka sebelum kita habis saya yang tu je. Dah banyak tanya tadi. yang penting yang whiteboard tu terjawab kan? Nah. Rasanya whiteboard tu kena buka tab lain lah. Sebab tak nak conteng yang tu eh? Sebab nak minta budak conteng sekali eh. Tapi sebab tak tahu yang tu conteng mungkin kita je kot boleh conteng. Rasa budak tak boleh conteng. Rasanya yang tadi tu cikgu je kan Sam? Haa. Sebab matematik ni kalau nak puas kita nak tengok budak tu buat jalan kerja. Baru kita puas hati. Betul-betul? Kita tapi boleh combine lah dua-dua apa quizy slide tu dengan whiteboard fee lah rasanya. Okay, saya bagi link. Yang ni ada survey. So boleh jawab survey ni. And then nanti kat belakang tu dia ada one more link untuk sertifikat lah untuk hari ni. So cikgu-cikgu boleh isi terus lah. Oh ada sijil eh. Ada. Thank you, thank you. CJ sama yang dia bagi kita orang edit tukar, bagi yang sama juga. Nampak sama lah, nampak comel. Okay. Sebab dia buat betul-betul comel lah. Sam, I think can stop recording lah. Since nobody got question already. Terima kasih Cikgu Raja Nadia untuk penerangan tadi. Sebentar tadi, semoga sesi kali ini dapat membantu kita lah untuk memantapkan lagi PDPR kita pada masa yang akan datang. Dan sekali lagi bagi pihak sekolah, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada panel jemputan kita yang susah nak dapat ni. Semoga lepas ni kalau panitia muzik nak jemput pula untuk share, harap-harap dapat lah lagi. You sajalah you teach lah. Oh my god, you I tell you this same.